Masih mengenai isu 3R, penganalisis USM Profesor Datuk Dr. Siva Murugan Pandian berkata, kedudukan Raja-Raja Melayu memainkan peranan yang cukup besar bagi memastikan perkara yang sudah dipersetujui dipertahankan. Ia termasuk isu yang berkaitan dengan agama, kedudukan bahasa Melayu, keistimewaan Bumi Putera dan kedudukan Raja. Dipertahankan. Barang siapa yang menghina, mengaib dan juga melahirkan kebencian kepada institusi seperti ini wajar diheret kepada pendakwaan serta merta supaya ianya tidak berulang dan juga tidak memberikan gambaran ataupun isyarat yang salah kepada masyarakat. Sementara itu, menurut pensyarah kanan Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media UiTM Melaka, Syafizah Abdul Wahab, peranan mempertahankan institusi diraja merupakan tanggungjawab semua rakyat Malaysia yang merupakan lambang kedaulatan sesebuah negara. Justru kerajaan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu sentiasa menghormati dan terus mempertahankan kedaulatan institusi raja berperlembagaan. Dan dalam masa yang sama, kedudukan Islam sebagai agama persekutuan serta keistimewaan orang Melayu serta kepentingan kaum-kaum lain seperti di Sabah dan Sarawak dan juga kaum-kaum lain di Semenanjung yang terkandung dalam perlembagaan persekutuan perlu sentiasa dipertahankan dan dipelihara. Oleh itu, saya merasakan bahawa rakyat Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum mesti menghormati dan mempertahankan kedudukan institusi beraja.